Assalamualaikum. Hari ni ada jualan dekat Fakulti Perikanan dan Sains Makanan. So, saya beli skon ini RM7. Dan saya beli nasi dengan ayam mangga. Dan itu semua lebih kurang RM34. Dan ini adalah RM3. So, I spend semua sekali ni lebih kurang RM52.50. Okey, kita cuba lepas ni. Kita nak tengok food tech punya apa ni, masakan hari ni. Okey, let's go. Ah, saya belum bayar. Belum ambil, belum bayar. Oh, okey. Mana dia? Okey, saya ambilkan untuk pak. Tak ada. Oh, prof boleh bayar dekat cashier sana. Ah, cakap je dengan. Hai. Kenapa hari ni? Oh, macam-macam. Ya, sudah pisah kan. Kan ni banyak lagi. Ni dah kepikirlah. Ha, saya dah order. Okey, okey. Western maybe next week buat reservation lah. Kalau walk in okay. Selalunya full lah. Saya pun cuba walk in, tak ada lah. So, oh, dia take away je. Okay. So, ramai orang datang. Yeah. And of course prof will be dia orang punya apa, biggest fan lah. Tak, nak kena support. Yeah. Kalau kita tak support, support lagi. Yeah. Memang dah akhir-akhir baru buat lah. Dia orang lalui service training dulu dan sekarang ni baru start ni. InsyaAllah sampai minggu ke 12 ke 13 at least. Okay. Yeah. Berapa? Okay. RM34.50 for your bill. Thank you. Oh, lapar. Saya yang bagi proposal tu tak apa, nanti saya bagi balik. Ah, okay. Saya ubah tu kan. But you bagi abstract je? Ya, sebab itu dia yang sempat. Ada lima. Yang satu tu memang komplit. Tapi saya dah dapat tip. Dapat tak perlu lah. Tak perlu lah. So, tak perlu bagi kalau, tip kalau lagi. Kalau dah dapat, you dah dapat, dah tutup. Dah tutup. Kalau tutup, then whatever gap tutup. Tutup, but the gap yang you nak cari tu boleh buat boleh. Faham. The gap, apa yang gap tu? Gap of that previous. The tip tu. Boleh? Faham. Dekat sini pun ada juga. Ni apa ni? Oh ni roti pizza apa tu? RM4. Dalam tu apa? Dalam nasi. Manis tak? Manis? Okay.
Saya ambil ni satu. Berapa? Terima kasih. Terima kasih.